في السلكات تعود بالتلاكي حبكم في الحشا ما زال باقي واذكري يا مناديك الجميلة قرب الموت هلانة الطويلة ayo pasukan jawabinnya semuanya yuk Ready?
يدرب الموت حلال الطويل. لوالي منهم يا طاي بدي كثير كثير وزيادة والثالث يا بوي جميل وجمل فوق وزيادة والثالث أبي يا بوي غني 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 فوق مسيادة
bersama Al-Musbah di sini menemani panjenengan semua. واغفر لي عبدي مذنب من الخطايا يسكن بحب ساكن يسلم طه شفيعا واغفر لي كل مذنب من الخطايا يسكن بحب شاكر يثريب طه شفيعا يا مستجيب بدعي أركس كبس الفأس أدي كاميسي أدي كاميسي malam pertama, oh malu-malu
mending aku daripada ke fitnah. Oh ya, bener. Mempelai pria pandai merayu. Boy. Permaisurinya tertunduk malu. Dia katakan ini dan itu. Oh, apa yang bira? Lena apa yang bira? Biasanya. Oh, tujuannya hanyalah satu. Asik. Ini ngomong-ngomong, Mas Munifnya yang mana ini, Mas Munif? Ya, Mas Munif itu yang itu ya, pakai masker. Halo. Itu di situ pasukan. Pasukan obo. Bos. Pasukan bos. Ini jurus dari kami ya, pantun untuk jenengan. Oke. Tarian. Ayo sini Bu. Ibu yang pakai jilbab hitam. Ayo Mas. Bu.
petik di malam hari. Entah siapa jodohmu nanti. Sampailah kini masih promosi. Pohon kelapa pohonnya tinggi, jangan dipetik di malam hari. Entah siapa jodohku nanti. Sampailah kini masih sendiri. Terima kasih.
Zatil Isma Elpes Arabian Music. Thank you.
Baik, El Aminia, satu persembahan lagu Ya Ayuhan Nabi bareng bersama Filda Azatil Isma.
I'm
hadir. الشفا زفر الرجاء عظيم حيث رحشه